Hello, Ping Rang. I'm Ming Aman. It's Ming Arad. Give me the Asa. Ru.utani jaman or what? Yeah. Why you know more? Why you gonna speed on there? Arata. Give me the Richard Strong. Cut his head on there more. Gonna speed on there. Give me the daosa. But I play. Why you know about? I'm not Ming Arad. I'm Ming Aman. Biju orang kau bawa support kat nampak macam ha, bijit kat nampak macam ha, rata sol deh pas kau macam ni mo. Okay, and kini tu naya antang baca lagi aja, kebun kau bawa support kat aja, kau pergi tu kita kaya hamo. Kini tu cepai jok, kini mana ada halo ni saya ketal dia, rute ni zaman no wajib nak nak kat papringa. Biju orang hari nanti sumai macam mo, rata pas kau deh. Kemudian dia bicara orang kontarian dongja. Kemudian aku bawa. Pas kau barang menderang ni, bicara orang kau bawa kepada bijit kaan, dia bawa komen kerja ngamu. Macam kau dia pro bicara orang support kau di kata, dia bawa ngamu macam kau dia komen kerja mu, komen kerja. Alaik orang kau itu nanti ngamu. Komen kat nanti pas kau pada arah ta, ni mungkin ni mang-mangi macam mudah support kat tengah. Al komen kat jauh bermu, mana cara support kat aku di komen kat ni cisa masih batang tak maya mu. Support kat mang-mangi ni cibuk jemu komen kat nananga, namu kepa komen orang kau nusa cing support kat ni kau masih ya. Saksa saksa benda tak cakap kat ni kau demu. Komen kat geza tu nang mudah darang bana ni visit kat ni kau ba support kat ni kau masih jemu. Ancung tak cakap tinggal hawan komen kat nak dengar, nisancung komen ku nak susah, ancung tak cakap kan nak dapat mana ya mu. Rangsa nang ni video doa ingin kan dapat bawa video mu, yang alat ini kemen sedar video cari tiro ingat, loko saksan doa ya mu. Bye bye.